Sebab ada orang kata ustazah ni kat asyik ceramah, dia abaikan anak-anak. Dia cakap macam tu. Ustazah ni abaikan anak-anak. Mungkin kadang-kadang orang nak tengok kehidupan seharian saya. Ustazah ni asyik ceramah. Pagi, malam ceramah. Sekali-sekala tunjuk sikit suasana kehidupan. Sebab ada orang kata ustazah ni kat asyik ceramah, dia abaikan anak-anak. Dia cakap macam tu. Ustazah ni abaikan anak-anak. Dia tak tunjuk contoh yang baik, asyik tinggal anak. Tuan-puan sekalian, saya seraga dengan anak. Saya cuba luangkan masa walaupun penat macam mana, walaupun sempit macam mana. Setiap minggu, alhamdulillah, saya dapat ziarah anak yang duduk asrama. Setiap minggu. Penat, demam, sakit macam mana, pergi ziarah. Jumpa bagi semangat untuk diorang habiskan 30 juzuk Al-Quran. Seorang ibu, kita nak jaga anak, hubungan dengan anak, kasih sayang dengan anak. Yang saya perasan hubungan dengan anak ni, saya share sikit ya. Kita boleh bina hubungan yang baik, bonding dengan anak melalui jalan-jalan, melalui jalan makan-makan, melalui jalan tengok wayang, melalui jalan shopping. Betul tak? Betul kan? Bukan salah, semua itu boleh. Boleh je tuan-puan sekalian. Orang kata nak bina bonding dengan anak. Tapi ketahuilah bonding paling kuat adalah bila kita melakukan ibadah berjemaah. Itu saya sangat yakin, itulah yang kita nampak dan kita cuba buat. Muslimin muslimat, maksud saya lah bonding ibadah itu paling hebat. Solat jemaah sama-sama, yang lelaki pergi solat di surau berjemaah, yang perempuan solat berjemaah di rumah, semampu yang boleh. Kalau kami tak ada, anak-anak alhamdulillah mereka berjemaah sesama mereka. Mereka jemaah sama mereka. Dan menjadi satu kesalahan yang berat dan besar bila ada anak tak solat jemaah. Macam buat dosa besar. Kalau kami tahu, contohnya saya tanya, Imran dah solat? Dah. Saufan dah solat? Dah. Solat jemaah tak? Kalau Imran yang darjah 5, Saufan yang darjah 2, diorang pun kena salah seorang jadi imam. Sama ada Imran jadi imam ataupun Saufan, sama-sama kecil. Mungkin boleh jadi masa tu kami tak ada di rumah apa semua. Jadi walaupun solat jemaah itu sunat, tapi kami wajibkan mesti solat berjemaah. Lagi kita baca Al-Maqsurat, kita baca sebelum tidur Al-Mulk dan juga surah Sejadah berjemaah. Mesti berkumpul sama-sama. Walaupun hari itu semua penat, semua kelang kabut, Umi balik lambat, tapi usahakan juga berkumpul dengan keluarga, anak-anak. Walaupun hari itu kita tak sempat makan sama, tak sempat borak, tak sempat duduk main sama-sama, tapi sempatkan juga untuk baca Al-Quran bersama-sama. Kalau penat sangat semua dah ngantuk, nak baca Al-Mulk tak mampu, kurang-kurangnya bacalah 3 kul berjemaah. Kumpul kejap, kita bagi kumpul kejap, berdiri pun tak apa. Kumpul kejap, semua kumpul kejap, kita kata kumpul. Kenapa Umi semua dah ngantuk, balik lam. Okey, baca 3 kul sama-sama. Okey, semua tadah tangan, baca 3 kul. Kul huwallah, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, tiup pada tangan. Lepas tu sapu kepada seluruh tubuh. Itu adalah sunnah Nabi. Aisyah bercerita Nabi tidak akan tidur. Nabi sebelum tidur, Nabi akan baca 3 kul dan Nabi tiupkan kedua tangan dan Nabi sapu ke seluruh tubuh. So, tak ada alasan sebenarnya. Siapa yang bina bonding dengan anak-anak dengan melakukan secara berjemaah ibadah, Allah akan menyatukan hati keluarga ni. Walaupun ada ketikanya kita terlebih marah sampai anak tu rasa berjauh hati, tapi jauh hati tu tak jauh sangat, nanti dekat balik. Saya pun seorang ibu yang kadang-kadang terlepas amarah, tak boleh kawal diri, sampai saya ni macam berkasar dengan anak. Saya tahu anak sedang terasa hati, jauh hati, tetapi insya-Allah kerana keberkatan kita buat jemaah bina bonding dengan ibadah, maka Allah tak akan biarkan hati itu terlalu jauh. Allah dekatkan semula. Anak tu memaafkan kita. Anak itu dia cuba bersangka baik. Bila kita minta maaf, Umi minta maaf ya sebab Umi kasar tadi. Tak Umi, dia pun nangis. Sebenarnya dia ngaku yang dia salah. Saya akan cakap betul salah, tapi Umi pun ada salah. Kesalahan kamu ujian untuk Umi, macam itulah lebih kurang. Saya bukan ibu yang sempurna. Saya setiap hari buat salah, kekurangan. Tapi insya-Allah saya sebutkan tips tadi tu, cuba buat. Kalau tak mampu solat jemaah, tak mampu kurang-kurang zikir berjemaah pun jadi.